Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Aku Ustazat ni membaca banyaklah dalam apa ni? Bukan zakat media arus perdana, media sosial tapi beberapa info pertahanan lah cerita dia. Jadi apa yang aku dapat simpulkan dengan kejadian pesawat Rafale daripada Perancis eh, eh dan digunakan oleh uh, tentera udara India sama ada tentera udara dan tentera laut dia guna pesawat itu kenapa dia ada masalah, masalah dia ok semua orang pointing finger mengatakan pesawat Rafale itu ada masalah dari segi avionics dan juga apa ni elektronik dia lah jadi dia kata prone to jam cerita dia Apron tu Aku tak pastilah Dia katakan Bukanlah kata tak pastilah je Tapi cuma aku satu je yang aku, benda yang aku tahulah Mana-mana pesawat asing Pesawat lah kita beli, Mana-mana negara beli pesawat pejuang dia. Mereka beli pesawat pejuang Bukan dia beli terus pakai Tak dia. Kena faham Mereka akan bawa balik benda tu Mereka akan menyesuaikannya dengan senario dan peralatan-peralatan yang India pakai. Contohnya macam kes ini India lah. Contohnya kalau India beli daripada Perancis. Bawa balik ke India. India akan sesuaikan dengan sistem dia berintegrasi dengan sistem-sistem yang sedang dipakai oleh tentera udara India. Yang lain. Gitu dia. Tak kisahlah pasal apa pun. Gitu dia. Jadi sistem avionik dia, sistem elektronik dia semuanya mesti mengikut India punya version. Gitu dia sama ada dia modifikasi itu ada flaws atau sebagainya kita tak tahu lagi cerita dia. Tapi kemungkinan besar ada beberapa yang yang apa ni pengintegrasian tu sebenarnya selama ini dia orang tak perasan benda tu. Mungkin benda itulah sebenarnya flaw yang utama cerita dia. Dan flaw itu telah telah di apa ni telah digunakan oleh Pakistan untuk melemahkan tentera India cerita dia bila Pakistan beli daripada China J11, J10 dengan PL15 berpandu PL15 okey fine tak apa PL15 tu mungkin dia tak ubah tapi pesawat J10 tu sendiri mungkin kemungkinan besar 100% lah kota mesti akan di, diintegrasikan dengan supaya matching dengan apa ni pesawat-pesawat atau eh, peralatan-peralatan yang dipakai oleh tentera udara Pakistan jadi aku rasa ada benda yang dia orang buat yang mungkin mungkin mereka tak bagi tahu cerita dia. Kepada China pun juga cerita dia. Dan Perancis punya pun dia tak dia tak tahu apa yang berlaku India buat sebagainya. Kemungkinan ada function I, apa ni dia punya narrow beam EMP ke wallah alam cerita dia sehingga menyebabkan gangguan haywire kepada sistem navigation, sistem avionics, sistem elektronik pada pesawat Rafale ada pada apa yang dipakai oleh tentera udara India itu dia. Menyebabkan lima setakat ni lima pesawat telah tumpas itu dia. Dan aku kalau nak tanya dengan aku lah kan, bukannya kata aku ni pakar dalam bidang bidang apa ni ketenteraan yang Air Force sebagai jet-jet ni sebenarnya tapi aku tahu tentang elektronik situ dia. Tentang elektronik ni itu memang bidang aku punya forte lah situ dia. Elektronik ni dia dah maju. Banyak orang kata blok-blok di timur tak semaju blok-blok di Eropah situ dia. Silap sebenarnya. Okey, aku nak cerita satu je. Ni aku ada sedikit pendedahan aku nak bagi tahu. Kebanyakan elektronik-elektronik yang utama di dunia ni cerita dia dibuat di Taiwan cerita dia dibuat di Singapura kan memanglah design by mungkin dekat Israel dan sebagainya tapi ada yang dibanyak juga yang dibuat di negara-negara lain termasuklah di Malaysia cerita dia jadi kalau kau melihat satu-satu benda tu macam contoh eh macam contoh cerita dia a uh, case dekat Ukraine bila beberapa pesawat, berapa apa peralatan tentera Ukraine dimus, berjaya di apa bukan berjaya dimusnahkan. Uh, bukan di Ukraine tapi uh, peralatan tentera apa? peralatan senjata daripada tentera Rusia yang jatuh di kat Ukraine dan dapat daripada dapat dirampas dapat dimusnahkan sebagainya. Bila rep semak, dia orang semak Kebanyakan elektronik ni eh, adalah datang daripada Singapura dan Malaysia. Itu dia. Serta Taiwan. Jadi ia hanya jadi, satu macam satu tanda tanya. Adakah pihak ketiga, pihak keempat yang melibatkan benda-benda macam ni? Itu dia. Kan elektronik-elektronik pun canggih-canggih juga. Itu dia. Aku pun tengok uh, pada satu masa dulu NEC ada mengeluarkan satu chip yang kuat bagus juga lah. Aku tengok. Dia panggil neurochip dia panggil back in 1993 gitu deh. Kau bayang kan? <laughs> Ada aku dapat tahu lah gitu deh 1993 kan. Yeah. Jadi benda tu gitu dia. Jadi kalau kita kaji balik gitu dia apa yang berlaku di India ni aku rasa perang ini adalah perang warfare elektronik gitu deh. Sama ada jamming system, counter measures dan sebagainya lah. Jadi apa yang aku nampak, apa yang kita sebenarnya, apa yang aku nak terangkan sini Ialah kita patut ambil iktibar Malaysia patut ambil iktibar Malaysia patut ambil, jadikan satu itu sebagai Panduan untuk kita bergerak selangkah Berhadapan dengan musuh-musuh Musuh-musuh ah, serantau kita Okay Okay jadi adalah musuh negara-negara negara berhampiran kita ni yang menggunakan teknologi-teknologi yang moden katanya. Jadi kita kena buat satu alat, kita kena ada bangunkan ataupun cipta ataupun buat apa saja untuk memastikan bahawa kita selangkah di hadapan mereka. Kita ada dari segi counter measure kita, kita dari segi uh, electronic warfare kita. Kita mesti lebih canggih lagi daripada itu. Sama ada kita guna teknologi teknologi yang murah itu dia. Sebab kita ada banyak kemudahan benda tu. Dan satu benda yang aku nak cerita dengan kau untuk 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 bagi kau orang dia. Kau kau bayangkan Houthis serang Israel dengan misal hypers, hypersonic. Okey, misal hypersonic. Dia kata Iran yang bekalkan. Ha, apa ni? Tek teknologi misal hypersonic. Tapi setiap semua semua sistem yang melibatkan misal hypersonic ni memerlukan elektronik. Jadi di, Iran bukan pengal, negara pengeluar elektronik sih Okay, China pun tak tak 100% juga sih banyak juga elektronik yang betul. Tapi tapi tak Iran mungkin tak dapatkan daripada China. Tapi mungkin daripada negara-negara blok lain sih ha, Ah, aku tak sebut lah. Pada kau pikir lah. Judgement Jadi besar kemungkinan lah Cewa besar kemungkinan walaupun aku dah tahu runda tu itu sudah sajalah aku nak sebut besar kemungkinan ialah huti apa yang ada pada huti itu adalah daripada negara-negara lain lah gitu negara pembekal elektronik okey jadi balik pada cerita dia mantu untuk macam contoh macam contohlah negara selatan kita tu beli pesawat F35 okey dia kata stealth dan sebagainya so kita kena bangun anti stealth dia memerlukan ruang udara juga untuk terbang apa ini untuk untuk naik ke tingkat atas apa ni naik ke altitude yang tinggi jadi kita boleh jam kan dengan peralatan-peralatan jamming kita kita kena pasang peralatan-peralatan jamming yang lebih bagus yang dia upgrade sebagainya yang boleh melangkau sehingga 35 km 35 km apa ni 50 km aku Aku setuju kalau Malaysia bangunkan banyak jamming punya station dia. Ha. Jadi bila kalau Malaysia bangunkan pakar-pakar Malaysia, pakar-pakar aeronautics, pakar-pakar elektronik dan sebagainya, bangunkan sistem jamming kita dekat dekat selatan tanah air cerita dia dan ya, kita dapat securekan kita punya airspace kita. Hmm. Ada faham cerita dia? Aku tak naklah sebut apa lebih-lebih nanti nanti kat trigger juga pula pula setengah-setengah pihak kan Jadi aku ceritakan kau daripada kita invest berjut bukanlah kata aku tak kata bila invest sejak pejuang tu so, tak penting tak kan penting jejak pejuang MRCA apa ni LCA ke apa sebagainya memang perlu kita. Itu itu dipanggil dipanggil apa ni pemintas kita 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 bagi dia punya deterrent punya services tetapi untuk sokongan daripada dia adalah jamming system. Bila maknanya kita bila kita on kan jamming system tu, sistem kita kita bangun on kan jamming system tu. Pesawat kita tak trigger. Pesawat kita kita immune. Pesawat kita immune daripada jamming tu. Pesawat-pesawat yang blok-blok lain saja yang akan jahanam, jahanam je dia, dia. Nah, itulah yang bagus dia. Ya. Jadi apa yang berlaku di India dan Pakistan sekarang ni, patut kita ambil jadi iktibar patut kita ambil jadi satu penanda aras cerita dia. Okey? Kita patut buat benda tu. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.